Assalamualaikum, salam sejahtera. Hai, anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkara menarik yang berlaku dalam dunia teknologi sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran peranti flagship daripada Meizu iaitu Meizu MX5. Peranti yang membawakan skrin bersaiz 5.5 inci ini didatangkan dengan chip pemprosesan MediaTek Helio X10, memori 3GB RAM, kamera 20.7MP dan sokongan pengimbas cap jari. Mereka turut sama memperkenalkan powerbank 10,000mAh dengan sokongan pengecasan pantas dan aksesori virtual reality yang dikenali sebagai Meizu Dev VR. Selain daripada Meizu, pihak Huawei turut memperkenalkan Honor 7 yang hadir dengan rekaan berasaskan logam. Ia didatangkan dengan skrin bersaiz 5.2 inci, chip pemprosesan Kirin 935, memori 3GB RAM, kamera 20MP dan pengimbas cap jari terbina. Minggu ini, pihak Apple telah menawarkan kemas kini iOS 8.4 yang kini hadir dengan sokongan Apple Music. Untuk pasaran Malaysia, pihak Apple telah menetapkan harga langganan sebanyak RM15 sebulan sekaligus meletakkan harga langganan Apple Music tempatan antara yang termurah di dunia. Pihak Google telah mula memainkan video 60 frame per second pada aplikasi YouTube di Android dan iOS bagi membolehkan pengguna menikmati video dengan kadar paparan yang lebih lancar. Di Malaysia, pihak Google telah mengumumkan Google Ignite iaitu sebuah program untuk membantu graduan mendapatkan latihan industri dalam pemasaran digital. Arena telco tempatan agak meriah pada minggu ini apabila U-Mobile telah memperkenalkan pelan pasca bayar 3GB dengan fungsi panggilan dan SMS percuma pada harga langganan serendah RM28 sebulan. Pihak Digi pula telah memperkenalkan perabaya Digi Smart Prepaid terbaru yang hadir dengan akses internet asas percuma pada kelajuan 64 KB/s. Selain Digi, pihak Maxis kini dilihat telah menawarkan langganan jalur lebar 100 MB/s pada harga bermula RM330 sebulan. Minggu ini juga memperlihatkan isu bantahan pemandu MyTaxi terhadap GrabCar iaitu perkhidmatan taksi yang menggunakan kereta yang juga dikelola di bawah MyTaxi. Pemandu MyTaxi yang terlibat dengan protes ini mengatakan GrabCar tidak mempunyai lesen pemandu awam dan dilihat masih beroperasi seperti biasa. Sementara itu, pihak Uber telah melancarkan perkhidmatan mereka di Pulau Pinang secara rasmi sekaligus menambah penawaran perkhidmatan kenderaan awam di negeri itu. Pihak AirAsia pula kini telah membolehkan penumpang mereka untuk menghantar tweet dan mesej pada aplikasi pemesejan ketika penerbangan. Perkara ini dijayakan dengan sokongan Wi-Fi terbina ketika penerbangan dengan bayaran hanya RM9 untuk kuota sebanyak 3MB. Bagi mengakhiri mingguan amat minggu ini, pengguna Mac OS X kini boleh menjalankan aplikasi Android menggunakan BlueStacks App Player apabila ia kini telah stabil sepenuhnya. Diperkenalkan sejak 2012 melalui versi beta, BlueStacks App Player membolehkan pengguna menikmati aplikasi Android pada Mac serta membuat kawalan melalui papan kekunci mahupun trackpad. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa teruskan melayari laman amaz.my untuk pelbagai berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!